kena rekod Okay, thank you. Okay, siapa yang pernah berniaga di Facebook? Ah, nak tanya dulu. Hmm, di Facebook group ya. Yeah. Hari ini saya akan berkongsi berkenaan dengan Facebook group. Okay. <coughs> kita tengah tunggu lagi ada yang tengah nak masuk ni dia kata ada problem nak masuk Kejap sana gor puan nur asmira tak pernah okey tak apa ah ha, tapi yang paling penting ha, setiap daripada kita saya percaya dalam kelas ni tuan-tuan semua ada Facebook ah ha, bila ada Facebook maka tuan-tuan pun mungkin ada join beberapa group okey group yang paling common lah yang kita akan join kebiasaannya adalah group seperti kawasan tempat tinggal tuan-tuan Iaitu grup komuniti ha, Kalau kata siapa tinggal dekat Kuantan ha, Mungkin dia join lah grup Kuantan Grup Gambang Grup Beserah ha, Itu semua grup-grup komuniti Haa, ok Lepas tu, kalau duduk KL Mungkin dia join grup KL ha, Grup Ceras Grup Balakong ha, Ataupun Mungkin dia join uh, grup-grup uh, Ini biasalah uh, Masa musim PKP ni sangat famous Ada satu grup ni Okay, dia panggil grup Grup apa? Masak tak jadi. Ha, grup apa? Grup masak apa hari ni? Ha, grup masak tak jadi hari ni. Ha, jadi, itu adalah grup-grup yang kita join. Jadi, perasan tak? Ada juga beberapa grup, seperti yang grup yang paling famous lah, sekarang ni yang saya tahu ada lebih 1 juta ahlinya, ialah grup geng bisnes. Uh, grup cikgu, eh, grup cikgu cikgi ke? Ha, ataupun grup bisnes cikgu cikgi. Lebih, lebih kurang macam tu lah nama grup tu. Okay, ada lebih 1 juta dia punya pengguna, eh ahli. Ha, jadi, bergantung kepada apa tujuan kita nak join grup tersebut. Ha, jadi, kalau kita hanya nak dapatkan informasi, maka kita dapat manfaat informasi. Tapi, kita sebagai orang peniaga, saya percaya semua yang ada dalam ni adalah mereka yang berniaga. Ha, jadi, saya nak kongsikan kepada tuan-tuan bagaimana untuk kita post dalam grup. Okay, yang mana grup itu adalah kita punya. Ha, kalau sebelum ni kita share, kita menumpang kepada grup orang lain maka kita juga tertakluk kepada peraturan tapisan daripada grup tersebut. Ha, jadi sekarang ni, saya nak kongsikan kepada tuan-tuan, kenapa perlunya kita ada grup sendiri. Ha, itu yang saya nak kongsikan kepada anda malam ni, supaya anda jelas pasal apa perlu ada grup sendiri ni. Ha, jadi sebelum tu, kena faham dulu kenapa nak berniaga di grup dan bagaimana kita nak berniaga dalam grup tersebut. Okay? So, Pertama, kita kena cari kumpulan sasar yang tepat. Uh, kalau kita nak join, kalau kita nak berniaga. Okay, kalau katalah kita nak berniaga berkenaan benda kesihatan, maka kita cari benda-benda tempat yang kesihatan. Kita berniaga berkenaan rambut, kita cari mungkin bahagian kecantikan. Kita berniaga berkenaan dengan uh, peralatan sukan, maka kita cari bahagian uh, camping, sukan ataupun hobi. Uh, kita berniaga berkenaan barang-barang antik, maka kita join grup-grup yang uh, ada membuat collection apa tu simpanan bahan-bahan antik dan sebagainya. Jadi bergantung kepada produk yang kita jalankan. Tapi hari ini saya nak tolong kongsikan kepada tuan-tuan bagaimana kalau tuan-tuan sendiri yang ada grup tersebut. Tuan-tuan yang kawal grup tersebut. Ha, jadi itu yang saya nak bagi tips malam ni menggunakan zero cost marketing, tuan-tuan ada grup sendiri. Kira ibaratkannya tuan-tuan ni ada territory. Ah uh, sepertinya kalau tuan-tuan perasan dekat KL kita ada uh, kita ada uptown. Pun nak tak kalau tuan-tuan sendiri ada uptown sendiri seperti itu. Ah uh, kira tuan-tuan yang kontrol uptown tu berapa ramai peniaga yang boleh, berapa ramai ahli yang dibenarkan masuk. Tapi benda ni dalam online, dalam Facebook. Uh, perasan tak ada grup yang dinamakan e-bazar. E-bazar Kuala Lumpur, e-bazar Selangor uh, ataupun ada juga grup yang dipanggil grup iklan percuma. Uh, jadi ini adalah mereka yang ada kawalan, uh, uh, mempunyai hak kawalan kepada grup tersebut. Jadi bila mereka ada kawalan hak uh, terhadap grup tersebut, maka mereka bebas nak membuat promosi dan juga engagement mereka akan lebih tinggi uh, berbanding dengan yang lain. Okay, so kita kena cari kumpulan yang tepat bila kita ingin berniaga. Okay, ini kita nak join orang punya grup. Jadi kita kena cari grup yang tepat menepati dengan produk kita. Okay. Dan juga menepati dengan syarat-syarat Grup yang berkaitan Kena ingat kan Bila kita join grup orang Kita masuk rumah mereka So kita kena ikut peraturan mereka Jadi apa yang dibenarkan kongsi Apa yang tak dibenarkan kongsi Jadi kita kena sesuaikan okay. Pertama Biasanya kita akan join Yang mana uh, uh, berkaitan dengan lokasi uh, Pasal apa kita nak join Grup yang paling dekat Dengan uh, berkaitan lokasi ni Kerana kita nak mudah untuk buat delivery Uh, contohnya kalau kita duduk ceras maka kita akan jual lah sekitar Ampang, sekitar Balakong, sekitar mungkin uh, bandar Tasik Selatan. Jadi kawasan-kawasan yang paling dekat yang kita boleh buat delivery. Maka sebab tu kita join lokasi-lokasi berkaitan dekat dengan kawasan perumahan kita ataupun grup penduduk ataupun grup komuniti. Uh, itu nama-nama grup yang berdasarkan lokasi. Okay, So yang kedua kita juga boleh join grup yang berdasarkan minat ataupun hobi. Ha, contohnya, mereka minat berlari. Maka, kita joinlah grup berlari. Dan kita jual produk kasut kita, aa, makanan suplemen kita, t-shirt, baju, apa saja yang berkaitan dengan kesehatan, camping, larian, aa, ataupun mungkin basikal. Ha, jadi, kalau kita join grup basikal, kita boleh jual aksesori basikal. Kalau kita join grup kereta, aa, contohnya Myvi, Ha, kita boleh join grup Myvi kita boleh jual aksesori berkaitan Myvi dan kita pun boleh cari berkaitan Myvi kat sana ha okey dan seterusnya adalah grup-grup uh, yang berkaitan dengan keperluan uh, apa dia keperluan jadi bergantunglah macam ada juga grup-grup uh, barang-barang yang sukar didapati di Kuala Lumpur Okay. contohnya ini sebagai saya bagi, bagi ni isteri saya lah okay, dia dia orang kedah maka ada barang-barang kat Kedah tu yang dijual oleh peruncit-peruncit di sana tak ada dekat sini. Okey, maka dia selalu beli. Biasalah bila dah tekak ni lama duk kedah, daripada kecil sampai besar, maka dia punya tekak tu dia kena ada selera kedah. Ha, jadi dia punya nostalgia nak makan tu kena ada. Jadi dia jual lah guru-guru berkaitan, carilah peruncit-peruncit dalam grup tersebut ataupun tanya kawan-kawan dalam grup tersebut dan mereka akan buat orderkan bagi pihak kita atau kita boleh order direct dengan kedai runcit berkaitan. Ha, ini barang-barang keperluan. Seperti yang saya boleh bagi contoh, Hilal. Yang saya tahu dia selalu order Hilal. Lepas tu ada sos, ada mee, Maggi. Dia bukan Maggi lah. Tapi dia Maggi tu yang Maggi kedah. Lepas tu kopi. Ha, Benda-benda macam tu. So, barang-barang dapur. Saya pun pelik dia order kat sana kan. Tapi benda tu ialah yang Memang bagi saya eksklusif lah sebab tak ada kat KL dia ada dekat kedai je ha, jadi barang-barang keperluan kita jual jadi kalau kita adalah peniaga maka kita jual grup tersebut jadi kita boleh supply pergi ke orang KL mereka akan cari barang-barang tu dalam grup tadi Aha, okay. Next, kita juga boleh join program grup-grup uh, yang membuat hebahan setempat. Okay, contohnya persatuan penduduk ataupun komuniti penduduk. Katalah penduduk Bandar Tasik Selatan. So kalau uh, pusat hebahan ni, maka mereka pun ada membenarkan kita membuat iklan. Okay? Membuat iklan, uh, makanan dan sebagainya. Kebanyakan yang musim PKP ni kalau perasan mesti pasal makan. Ha, jadi kalau tuan-tuan buat kedai makan, uh, join lah grup-grup berkaitan ni. Uh, ini memang sesuai. Join tempat-tempat yang terdekat dengan tempat puan-puan berniaga -puan makanan tadi. Mudah untuk delivery. Ataupun sekarang ada juga grup delivery, food delivery pun dah ada dah sekarang. Okay. Next. Okay, tuan juga boleh join mana-mana grup yang menyediakan platform perniagaan. Ha, contohnya, dia memberi, dia membuat iklan. Dia membenarkan kita, membuat iklan. Tapi nak join grup ni, ha, dia ada syarat-syarat tertentu dan juga ada juga yang mengenakan bayaran-bayaran tertentu. Ha, sebab itulah kenapa saya sangat galakkan tuan-tuan mula untuk fikir, cari idea dan cari cara untuk ada grup sendiri. Ha, okay. Dan seterusnya, apa yang boleh dipost di FB Group? Ha, kita kena tahu apa yang boleh dipost dekat FB Group. Okay, yang pertama, of course, kita kena menepati polisi daripada Facebook. Okay. Apa benda yang menepati polisi Facebook? Biasanya barang-barang uh, haiwan, perliharaan, uh, apa nama, benda-benda berkaitan COVID semua ni, tak dibenarkan lagi buat masa ni itu yang saya tahulah. Ha jadi apa saja yang menepati Facebook kena baca polisi Facebook. Ha itu confirm akan di deactivate oleh Facebook sendiri. Mereka akan tapis daripada awal. Okay, yang kedua, so apa yang boleh post maklumat yang bersesuaian dengan tujuan grup tadi. Ha kalau kata tujuan grup tu uh, ceritanya katalah cerita pasal luar, uh, jogging larian. Tuan-tuan ha, janganlah pula pergi promote dekat dia Dekat sana berkenaan dengan Barang-barang uh, kosmetik ha, Tak sesuai lah Walaupun mungkin mereka nak cantik dan sebagainya Tapi mereka di situ fokusnya adalah nak kurus Maka tuan-tuan carilah Berkaitan dengan kurus Pakaian Kasut Ataupun makanan ha, Itu yang berkaitan ha, Kalau kosmetik ni lebih pada lifestyle Dia punya uh, Apa benda-benda kosmetik ni Mungkin dari segi makeup gincu semua tu Itu mungkin grup lain ha, Jadi kebiasaannya owner kepada grup ni dia akan tak benarkan. Ha, dia akan bagi kadang dia bagi warning. Ha, kalau masih juga post, ha, mungkin dia akan keluarkan daripada grup berkaitan. Okay, so kena menepati. Okay, kena bersesuaian dengan tujuan grup. So yang ketiga, okay, kena menepati tujuan grup tadi. Ha, bila kita nak promote sesuatu perkara, kita kena menepi, menepati tujuan grup tadi. Ha, kalau contohlah kita jual produk penduduk komuniti, Ha, dekat Kuala Lumpur Tapi kita cerita pasal cerita dekat Johor Maka tak tepat lah ha, Ataupun kita join penduduk perumahan kita Kita cerita pasal kondominium sebelah rumah kita So tak menepati lah ha, Jadi kena menepati tujuan grup tadi Apa yang kita ingin post ha, Ini pun akan dikawal oleh admin grup tadi Okay next So apa saja yang kita boleh post yang berkaitan dengan grup So satu bersesuaian Satu menepati tujuan dan yang ketiga berkaitan. Uh, ha, macam contoh berlari tadi, lari. Memang dia lari. Tapi apa kaitan dengan lari? Pakaian, kasut. Ha, okay? Mungkin makanan, makanan sehat. Ha, itu benda-benda yang berkaitan yang kita boleh post. Dan yang keempat, okay, apa saja yang dibenarkan oleh admin. Sebab admin adalah pemilik grup tersebut. Jadi apa saja ikut ikutlah dia. Ha, kalau dia benarkan, kita boleh post. Kalau dia kata tak boleh maka kita tak boleh post. Kita akan ditapis. Mas, itu adalah benda yang kita tertakluk kepada admin group tadi. So, sangat ni faham tak kawan-kawan? Dapat tak idea ni nak berniaga di Facebook group. Tu penting. Alvin Law kata, okay, Jun." Okay, so at least you faham eh, you dapat the idea. Okay, so sekarang ni bolehlah cari macam mana nak post dalam grup berkaitan. Okay, you post. Okay, kalau siapa, aa, macam Tuan hariadi hari kau kalau tak silap dia baju. Baju kot eh, baju. Aa, jadi baju you join lah mana-mana berkaitan baju ataupun larian, camping. Aa. Baju sublimation tu sesuai lah. Aa, ada banyak tempat yang sesuai, okay. So, Next, saya nak kongsikan siapa yang bau, boleh kawal apa yang dipost. Ha, itu pertama kita kena faham. Bila kita nak post, kita kena tahu post kita ni lepas ataupun tak. Pertama yang kawal ni, of course lah, owner kepada Facebook. Ha, siapa dia? Mark Zuckerberg. Ha, ini, dia memang dah ada polisi tertentu. So, kita kena menepati apa yang dia minta. Sebab kita menggunakan Facebook dia. Jadi, dia ada ada peraturan-peraturan yang dibenarkan. Okay? Dan yang kedua, of course lah kepada admin group Siapa yang admin group tu tadi Maka dialah mempunyai kawalan penuh Kepada group tersebut Okay, sama ada dia nak apa Sama ada uh, Apa nama Sama ada dia nak remove Dia nak tapis Itu suka hati dia Sebab dia adalah pemilik kepada group tersebut So, apa yang dia boleh buat Pertama sekali, dia boleh tapis ahli ha, dia boleh filter siapa yang join grup tersebut dan dia boleh remove ahli itu daripada grup tersebut ataupun dia boleh block ahli itu daripada join di masa-masa mendatang dia tak boleh join dalam grup tersebut ha, ini pentingnya admin kerana itu saya sangat cadangkan dan galakkan tuan-tuan ada grup tersendiri tuan-tuan ada fully control kepada grup tersebut this is your territory ha, ah. okay. next Admin group juga dia boleh tapis posting, ha, dia boleh tapis posting. Maksudnya dia boleh filter apa post-post yang tak relevan kepada group tu dia boleh tapis. Ha, okay? Lepas tu dia juga boleh menetapkan peraturan dia nak. Katalah bulan ni dia nak group ni scan scan. Bulan depan dia nak group scan scan. Bulan ni semua tak boleh post, dia seorang saja boleh post pun boleh. Ha, ikut peraturan dia. Ha, sebab dia adalah owner kepada group berkaitan. Okay, next yang paling bagusnya bila you jadi admin group Anda boleh pin post Okay, boleh pin post Apa maksud pin post ni? Maksudnya, kita bila pintu masuk ada Kita ada satu notice board Okay, notice board ni dia ada kaca Sem Orang tak boleh tampal suka hati kat situ Siapa yang boleh tampal dekat kaca tu Hanya admin saja boleh tampal notice dekat situ ha, Jadi, maksudnya bila kita dapat kawal pin post ni kalau kita menjual, maka kita boleh pin lah kita punya iklan tadi. Uh, apa produk dan sebagainya. Dan juga, kalau kita adalah admin kepada grup ni, mungkin ada akan tanya kita. Contohlah, dia bertanya kepada aa, uh, Tuan Haryadi tadi. Tuan Haryadi, eh saya nak, boleh tak you pin post saya punya, uh, saya punya produk? Ay, boleh. Haa, uh, kan? Ah ha, boleh tak you tampal saya punya produk ni dekat you punya notice board? Ha, contohlah kita pergi ke kedai tempat kawasan dia kan? Eh boleh, tapi kena ada bayaran sikit. Ah ha, contoh macam tu lah, kita kenakan bayaran, certain bayaran lah. Contoh, jadi sama. Bila you jadi admin group, nanti you akan mula didekati oleh para peniaga ni untuk mereka minta pin post mereka punya iklan. Supaya iklan ni, siapa saja masuk grup tu akan nampak itu yang pertama. Ha, jadi pin post ni penting. Jadi mereka ni ada yang sampai akan bayar kepada tuan-tuan. Jadi mereka akan bayar ikutlah RM10 ke RM20 ke RM30 ikut kepada kesesuaian ataupun yang berpatutan ataupun tuan-tuan tetapkan berapa harga yang dipersetujui antara tuan-tuan dengan peniaga berkaitan. Ha, sebab mungkin tuan-tuan pada masa itu ada ramai grup dah. Ha, ada ramai ahli. Ha, maka mereka terkejar-kejar untuk dapatkan iklan dalam tuan-tuan punya grup. So nampak tak? Daripada sini tuan-tuan boleh dapat income dan memang ada ramai okay? ada yang saya kenal beberapa orang kawan ni memang dia control group dia hanya buat bisnes daripada group saja Okay. next kelebihan admin group yang saya boleh kongsikan ialah anda boleh schedule post selain daripada page kita boleh schedule post itu open tetapi kalau kita dekat dalam group kita boleh schedule post kita nak keluar pukul berapa dalam group kita tadi ha, kita tetapkan nak keluar pukul berapa Okay? Kalau dekat page, kita hanya boleh share apabila dia dipubliskan masuk ke dalam grup. Tetapi ini kalau dalam grup, kita sendiri boleh schedule pukul berapa kita nak post tu dikeluarkan. Ialah kita punya grup, kita kita admin, suka hati kita nak keluarkan pukul berapa, betul tak? Okay. Dan yang next kali, ha, ini paling bagus. Okay. Ialah anda boleh remove post-post berkaitan yang tak relevan, ataupun anda boleh tak approve post-post yang tak berkaitan. Tapi kalau dalam jenis perniagaan, okay, contohlah, ha, saya ambil contoh Tuan Haryadi, sebab nama dia nampak tadi. Okay, contohlah Tuan Haryadi nampak, eh? dia jual baju. Maka apa saja yang orang luar post berkaitan baju, dia ada hak untuk kawal. Jangan post yang kompetitor ni, jika ada kompetitor lain nak masuk post dalam dia punya grup, dia ada hak untuk kawal. Untuk tak approve pun post tersebut Kalau dia approve Maka dia punya market tu akan lari sebahagian sikit Kepada kompetitor Maka dia ada hak untuk Remove Ataupun tak approve Post kompetitor dia ha, Jadi sebab apa? Sebab tuan-tuan yang mengawal penuh Grup ini ha, Sebab tu kenapa Saya sangat cadangkan anda Kena ada grup sendiri ha, Tapi Grup ni macam mana nak create? Ha, kejap lagi saya akan kongsikan kepada anda Okay. So far sampai situ dapat tak tuan-tuan? Dapat tak? Uh, kita dah 15 minit per berkongsi. Hmm. Saya harap anda dapat dah. Okay, cun, Okay, Alvin Loh kata okay. Okay. So next. Apa yang saya boleh kongsikan? Bagaimana nak manfaatkan untuk anda berniaga? Okay. Pertama, apabila anda ada grup, anda akan boleh tetapkan apa nak post. Ha, okay, ingat eh. Bila anda ada group, anda boleh tetapkan apa yang nak dipost. Okay. Lepas tu, kedua, anda mempunyai 100% kawalan terhadap apa yang ingin dipin. Pin post. Ha, yang letak dekat notice board tadi tu. Ha, anda ada kawalan penuh. Ha, sama ada nak letak produk sendiri. Jadi, bila orang masuk saja akan nampak produk tuan-tuan. Ha, sekarang Selama ni, kita masuk produk orang uh, group grup orang lain. Apabila kita post, orang nampak pun. Siapa yang friends dalam tu, dia akan nampak. Bila dia komen, barulah orang akan mula nampak. Kalau tak ada orang komen, taklah dia nampak kita punya post. Walaupun kita post lah banyak kali dalam grup tadi. Ha, itu memang kerja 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 dalam Facebook. Okay? Kita punya post ni, kalau daripada 5,000, hanya 5% saja yang akan nampak. Kita punya post. Okay? Itu biasa. Jadi macam mana nak tingkatkan engagement? Kita kena start komen dia punya Facebook. Kita kena start like. Ha, jadi kita kena belanja love dan sebagainya, barulah ada engagement. Jadi bila ada engagement baru kita akan naik. Tapi jika kita ada grup sendiri, katakanlah dalam grup tu ada seribu orang, bila kita buat pin post, maka post ini mempunyai um, apa nama uh, peluang yang tinggi untuk orang nampak. Sebab bila mereka masuk grup saja, dia akan mesti mesti nampak berkenaan dengan pin post. Aha, itu yang paling penting. Okay dan seterusnya bila anda jadi admin anda lah yang menetapkan syarat-syarat berkaitan okey dan seterusnya anda juga boleh tetapkan yuran okey jika berkaitan untuk iklan anda boleh tetapkan okey contohlah anda buat uh, grup berkenaan persatuan penduduk okey mungkin iklan tak dibenarkan okey ataupun dibenarkan iklan untuk berbayar jadi anda boleh tetapkan untuk membuat bayaran ataupun siapa nak join grup ni boleh tapi kena ada fee Mungkin RM5 ke RM10 ke Seumur hidup ha, Jadi itu syarat-syarat yang tuan tetapkan Ada, memang ada Buka lah mana-mana grup tu memang ada Grup-grup yang berkaitan Kejap lagi saya akan uh, kongsikan contoh-contohnya Okay Next Anda juga boleh jadi paid reviewer selepas ni Kalau ada ramai ahli dalam grup tu Katalah sampai RM50,000 Maka anda juga boleh dapatkan Paid reviewer untuk uh, apa dibayar Buat review ataupun pin post pun tuan-tuan akan mula dibayar. Okay. Uh, untuk mengetengahkan produk-produk mereka. Okay. Next. Anda juga boleh tapis produk pesaing anda. Ha, ini yang saya katakan tadi. Anda boleh tapis produk pesaing anda. Ha, kalau tuan-tuan jual baju, takkan nak benarkan orang lain jual baju dalam tu. Kalau tuan-tuan jual tudung, takkan nak jual, orang lain dibenarkan jual tudung dalam tu. Biar kita seorang je jual tudung. Mereka nak jual produk lain, tak apa. Ha, tapi bab tudung Jangan diberikan Dan jangan dibenarkan orang lain masuk ha, Ini bukan pasal kita nak pentingkan diri Tapi ini adalah tujuan dan strategi kita berniaga Tuan-tuan ha, dah penat-penat create group ni Takkanlah senang-senang nak bagi orang lain promote Produk-produk yang berkaitan Ataupun yang sama dengan tuan-tuan Maka tuan-tuan kena ambil eksklusif tu tadi Apa saja berkaitan tudung Tuan-tuan saja yang boleh post ha, Contoh ha, Tapi kalau boleh untuk post tu, janganlah gunakan akaun admin. Jadi maksudnya tuan-tuan kena ada dua akaun Facebook. Satu adalah akaun tuan-tuan yang utama, kedua adalah akaun marketing tuan-tuan. Kan saya dah kongsikan, number pun kena ada tiga, akaun Facebook pun mungkin kena ada dua minimum. Satu yang main tuan-tuan punya, second ialah marketing. Personal Facebook tapi bekerja sebagai marketing. Okey, jadi post gunakan akaun marketing tadi. Ha, Facebook personal marketing. Ha, sebab bukan apa? Kalau tuan-tuan post pakai admin, jadi nampak sangat bias. Jadi tuan-tuan kena nampak neutral, se yang mungkin. Okey, bila tuan-tuan uruskan grup tadi. Ha, jadi bila berkaitan dengan tudung saja, dia nampak, tengok, oh nama orang lain. Tak apa. Ha, tak sama dengan admin. Jadi tak adalah nampak konflik kat situ. Ha, itu antara tips lah yang saya boleh kongsikan. Okey, next. Secara tak langsung, tuan-tuan akan dapat engagement. Akan mula naik. Ah, melalui group Dan tuan-tuan akan mula bina Branding sendiri selepas itu Okay So sampai ni dapat tak tuan-tuan? <tuh> okay Saya teruskan eh So bagaimana tips? Okay tips Untuk bina FB group <tuh> Okay Macam mana tips untuk bina FB group? Okay pertama sekali Okey, tuan-tuan, create groups yang memberikan manfaat ataupun tips niaga, tips sehat, resepi, memasak, cara masak, panduan, coaching, apa saja yang memberi manfaat. Jadi, create group tersebut. Okey? Ha, itu cara nak buat group. Okey, yang kedua, apa saja yang tuan-tuan nak gunakan sebagai perkongsian ilmu. Ha, contoh mungkin digital marketing class ataupun bengkel-bengkel uh, online sekitar Kuala Lumpur ataupun kelas-kelas mengaji Quran sekitar Kuala Lumpur ataupun kelas-kelas percuma berkenaan pemasaran digital, kelas-kelas percuma berkenaan saham. Jadi itu benda-benda grup yang tuan-tuan boleh gunakan. Okey ataupun tips memulakan perniagaan, apa saja yang berkaitan limbo. Ha itu antara grup yang tuan-tuan boleh create, okey? Dan kena nampak uh, grup tu, kena nampak apa nama, neutral lah uh, neutral, so, memberi manfaat okay next maklumat-maklumat uh, semasa, uh, contoh kalau grup politik, dia ada grup politik uh, contohlah politik A politik B, politik C maka kita jual lah politik tu, grup tersebut jadi, ataupun uh, maklumat uh, Kuala Lumpur buat apa hari ini, uh, itu maklumat semasa, ataupun Uh, grup masak apa hari ini, masak apa tak jadi hari ini uh, Itu pun grup makhluk masa-masalah uh, Jadi tuan create grup yang ada minat orang nak join uh, Orang nak dapatkan ilmu, orang nak dapatkan manfaat Ataupun uh, orang nak dapatkan informasi Ataupun orang mungkin nak berjenaka uh, Hiburan dan sebagainya dalam tu Terpulang pada grup tadi Okay, next Mungkin juga grup berkaitan hobi uh, Kalau kata basikal, kita buat grup basikal So dalam tu ada perkongsian pasal tips macam mana nak menyelenggara basikal, macam mana nak pilih tayar, macam mana nak pilih brake, macam mana nak beli handle dan sebagainya. Di mana nak servis, okay, berapa, uh, apa panduan-panduan untuk beginner, uh, itu adalah berkaitan hobi. tu untuk khusus untuk basikal. Jadi dalam situ juga mesti akan ada orang promote aksesori-aksesori aksesori berkaitan. Ha, okay? Jadi kalau tuan-tuan jual basikal, uh, jual aksesori, Tuan jual aksesori satu je Dan tuan benarkan orang lain Jual aksesori tayar ke brake ke dan sebagainya Mungkin tuan fokus pada lampu saja. Jadi apabila orang lain nak fokus Nak post berkaitan lampu ha, Jangan approve Jangan benarkan dia post berkenaan lampu Dalam grup basikal tuan-tuan ha, -tuan. Nampak tak? So itu adalah strategi berniaga Okay next Mungkin grup barang-barang antik Barang-barang limited edition Ataupun barang-barang legend ataupun barang-barang vintage ha, ataupun mungkin yang sekarang ni barang-barang bundle group bundle Malaysia ha, terpulang itu contohlah lah. Ha. jadi apa saja berkaitan dengan eh, barang-barang antik Okay. tuan create group tersebut next tips yang lain ialah berkaitan community biasanya community ni dia gunakan community Kuala Lumpur community Selangor community Serdang community Petaling Jaya ataupun dia gunakan nama penduduk penduduk Kuala Lumpur, penduduk Petaling Jaya, penduduk uh, Ceras uh, ataupun mungkin dia akan gabungkan penduduk Ceras, Ampang, Setiwangsa. Ha, pasal apa dia buat tiga? Kerana dia ambil tiga kawasan ni. Okay, ataupun dia akan kongsikan penduduk uh, penduduk Petaling Jaya, Syah Alam dan Kelang. Uh, pasal apa dia lelak tiga sekali? Sebab dia nak ambil orang Kelang, dia nak ambil orang PJ, dia nak ambil orang Syah Alam. nampak yeah. uh, tak? Uh, jadi ikut tuan-tuan punya market. Dan untuk create group ni, dia bukan terhad pada satu saja. Tuan boleh buat sepuluh group pun tak ada masalah. Uh, mungkin tuan-tuan nak ambil satu Kuala Lumpur uh, ataupun satu Selangor, maka tuan, tuan boleh buat pecahan ikut teritori. Katalah PJ, Kelang, uh, Subang. Lepas tu tuan buat lagi satu Balakong, Serdang, uh, mungkin Bangi. Ataupun lagi satu lagi tuan-tuan buat dekat Gombak. Hulu Selangor, Kuala Langat. Ha, contoh macam tu. Atur ha, terpulang. Tapi grup tu adalah tuan-tuan punya. Tak kisahlah tuan-tuan nak buat grup dekat Kedah contohnya pun tak ada masalah. Buat dekat grup dekat Sarawak pun tak ada masalah. Ha, sebab benda ni online. Okay? Lepas tu, lain ialah mungkin grup berkaitan platform ataupun iklan-iklan ataupun jualan. Ha, macam yang saya sebutkan sebelum ni, grup berkaitan cikgu-cikgu, Uh, grup berkaitan apa lagi uh, bazar e bazar ataupun grup hmm? berkaitan ramadan grup berkaitan hari raya oh, Okey, ke berkaitan okey ada suara kena okey tak apa so dapat ataupun mungkin tuan-tuan juga boleh buat grup berkaitan dengan alumni-alumni ha uh, macam yang tengah viral baru ni Alumni apa UPM dulu-dulu ataupun Kuala Lumpur dulu-dulu ataupun Selangor dulu-dulu ini maksudnya apa? Grup yang mengimbau cerita-cerita lama, cerita-cerita sebelumnya. Jadi kita postlah gambar Kuala Lumpur tahun 80-an yang siapa pernah naik bas hijau uh, kaleng pink tu kan? Yang bas apa bas kaleng pink pink tu Aa, ataupun naik pernah lepak dekat kota raya ataupun mereka pernah balik kampung masa balik utara ataupun balik ke Kelantan mereka duduk pudu raya jadi nostalgia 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 ni ha, kita post dalam grup-grup alumni tadi mungkin ataupun apa nama cerita dulu-dulu okey grup lain yang mungkin tuan-tuan boleh buat juga ialah berkenaan ke ibu bapaan Okay, grup ibu-ibu ha, Grup ibu-ibu ni cerita pasal masak-masak Cerita pasal kesehatan, kosmetik dan sebagainya mungkin Ataupun kisah pasal pendidikan anak-anak okay, Macam mana nak mendidik anak dan sebagainya Ataupun Dan sangat jarang lah saya jumpa grup bapak-bapak ni Ah, ha, Biasanya grup bapak-bapak ni Dia mesti pergi ke laut ni Cerita mesti pasal cerita-cerita lain kot Ah, ha, Tapi jarang bukan jarang lah saya setakat ni saya tak jumpa lagi lah grup bapa-bapa ni kan selalunya grup ibu-ibu je lah ataupun grup keluarga kalau grup bapa-bapa ni ha, ini mungkin dia nak tambah satu atau dua lagi lah ha, itu mungkin lah kot ha, okay? ada juga grup yang pelik ha, grup single-single pun ada saya pernah nampak hari tu ok, okay. Itu, itu mungkin grup yang kita boleh join ataupun kita boleh bina nanti ha, sama ada kita nak join tapi malam ni saya nak bagi tips tuan-tuan create grup ni tuan-tuan yang jaga, tuan-tuan yang kontrol kerana tuan-tuan ada peluang untuk membuat perniagaan yang berkaitan dalam platform ber tersebut. Okay. okay, next. Mungkin grup yang lain lagi. Okay, saya bagi. Ini saya bagi lebih. Pasalnya saya nak tuan-tuan dapat idea dulu. Okay, macam mana nak create group. Okay, yang lainnya lagi mungkin ada agent-agent. -agen. Grup agent-agent yang tuan nak rekrut, nak tarik dan sebagainya. Uh, mungkin contoh Mama Sab. Lepas tu ada Salsa Bella. Apa lagi eh, grup-grup uh, Apa sajalah yang ada berkaitan Dengan ejen dan stokist uh, Mungkin tuan-tuan nak buat grup peluang Perniagaan, peluang niaga Grup siapa yang diberhentikan kerja Siapa yang terjejas pendapatan uh, Itu jadi kita buat grup tu Dan ada juga grup Yang saya tahu sekarang ni, grup KWSP lestari. Tari, uh, dalam tu Boleh tahan ada 500 ribu ahli uh, Saya pun ada, ada masuk Dalam grup tu, uh, sebab nak cari prospek Okey, boleh tahan. Ataupun ada juga yang group uh, berkenaan dengan kelas-kelas uh, percuma pun ada juga. Ha, jadi, ini antara idea macam mana nak bela group nanti. Okey. So, setakat tu dapat tuan-tuan. Okey, hari ni saya nak kongsikan okay, macam mana nak buat group. Okey, so pertama sekali saya kongsikan dulu nama-nama yang sesuai mungkin untuk kita buat grup. Okey, satu contoh nama yang sesuai mungkin community lah. Kita panggil community Kuala Lumpur. Ah, group community Kuala Lumpur. Kedua mungkin geng bisnes Cegu Okey, ketiga mungkin e-bazar Kuala Lumpur. Keempat mungkin nama grup kita ialah penduduk KL, Ampang dan Ceras. Ah, macam saya kongsikan tadi, kita nak ambil tiga kawasan sekali. Kita nak conquer tiga kawasan ni. Ah, jadi orang-orang yang ada persamaan dengan kita ni, mereka akan join. Okey. So, lain mungkin grup iklan percuma ataupun yang paling famous sekarang ni adalah grup B40. Ah uh, grup B40 sebab apa? Orang nak cari peluang perniagaan. Okey? Dan juga orang nak cari tempat kelas-kelas percuma nak belajar pasal digital marketing. Okey? Ah uh, dan yang ini kongsikan tadi grup I Less Tari. Ada grup ni. Nanti tuan-tuan Google dalam Facebook. So far okey eh tuan-tuan dapat tak? perkongsian pada untuk 30 minit yang pertama ini ha? so macam mana dapat idea ke oh Elvin Elvin kata bas ini heritage ha itu memang kenangan <laughs> okey so far dapat eh kawan-kawan idea macam mana nak bina group ha, nanti tuan-tuan akan buat grup sendiri then you conquer, ah uh, tarik market, invite mereka. Okay, so yang ini saya nak kongsikan anda bagaimana untuk buat group. Okay, pertama sekali kita kena pergi ke Facebook. Okay, pergi ke Facebook macam biasa. Okay, dekat Facebook ni, eh ni contoh lah. Eh. Okay, kenapa dia tak boleh tutup? Okay, So dekat sini you nampak ini adalah you punya Facebook. Contoh ni adalah you punya Facebook, okey. Okey, lepas tu you pergi ke ke sini. Home ataupun ke group ni. Ah ha, ni pun boleh. Pergi ke group ni. Okey, dekat group ni you perasan tak button sebelah kiri ada tulis create group. Ah ha, bina group. Okey, di bawah ni adalah group-group yang saya join. Ha, nampak tak? Ada grup warga Sentul Batu Ada grup bandar baru Sentul Lepas tu ada budak Aku budak Sentul, Selayang Komuniti warga Sentul Apa lagi? I-Bazar e Rakyat ha, Ada banyak grup lah ha, Tapi saya tak join semua grup kerana saya Fokus pada produk yang saya nak jual saja. Sebab tu saya jual grup-grup berkaitan okay, Bazar online gombak okay, Kita tengok contoh dekat bazar Dekat uh, warga Sentul Kita tengok ada berapa ramai ahli Nampak tak? Ada 50,000, ribu 50 ribu ahli ha, Dekat warga Sentul Batu Ada 50,000 ribu ahli Bayangkan You dapat 10 sales setiap hari daripada sini pun dah cukup dah ha, So, apa yang saya masukkan dengan pin post tadi Okay, pin post tu dia dekat sini Bila masuk je grup ni ha, Dia akan ada buat macam ni Announcement ha, Dia ada satu lagi sebenarnya pin post ni Okay kita tengok dulu. Ah ha, nampak tak? Ha, ini my support brother ni. Ah ha, orang-orang tolong promote. Ha, ini tag, ini adalah hashtag dalam grup ni. Ha, ada banyak hashtag apa saja berkaitan yang kita punya produk ke. Ah ha, nampak orang ni Luana, Lydia, okey. Ha, dia share berkaitan tu. Ah ha, nampak ada 11 orang dah komen dia punya post. Pastu kita tengok lagi Azura. Ha, dia hanya cerita, dia tanya, dia bertanya ada siapa tahu di mana nak dapatkan air zam-zam? Ha, nampak? Dia mencari. Jadi tempat ni sesuai lah. Sebab apa? Dia mungkin duduk area kawasan sentul batu. Jadi dia akan cari orang dekat situ je lah. Ha, sebab tu pentingnya kita masuk di grup-grup komuniti. -grup ada desert apa ya? COD sekarang nampak? Nak makan pun mudah dah sekarang. Okay? Tanya je dalam grup. Ramai lah yang akan jawab. Dan akan buat delivery. Ha, apa lagi? Nak daftar internet pun ada. Okay, macam-macam. Okay. Next, kita tengok bazar. Bazar, bazar. Okay, bazar e-rakyat Seri Gombak. Ha, macam ni tuan-tuan boleh buat ni, e-bazar. Tuan-tuan boleh create grup e-bazar. Ini tak ramai, 6.4. 6.4 member saja. Tapi tak apa. Okay, kita tengok B40. Okay, B40. Kita cari grup B40. Ada tak? Okey, ha nampak ni. Jaringan prihatin B40. Okey, ada 9.5. Okey, ini jaringan prihatin. Kita cari okey, bantuan prihatin rakyat. Yes. Ha, ini ni antara grup-grup yang famous sekarang. Nampak tak? Ai Citra KWSP, Ai Sinar Ai Lestari ada 62.5 grup. So nampak tak? Apa maksud dia? Bila you pegang ahli seramai 65 orang ni, ini maksudnya prospek yang kita dapat bina. Jadi kalau kita post sendiri, maka kita punya sales akan lebih tinggi dalam grup ni. Ha, jadi sekarang ni tuan-tuan, mulakan untuk create grup sendiri. Ha, okay. Okay, dalam ni ada dua orang friend saya. Okay. Okay, apa lagi grup yang ada? Okay, bantuan prihatin rakyat. So, nampak? Ha, antara yang saya nampak, yang kreatif lah. Eh. Okay. Contohnya, orang yang bagi pinjaman wang berlesen ataupun along. Mereka pun ada grup sendiri. Mereka buatlah nama-nama seperti ini mungkin Bantuan prihati rakyat Dia gunakan benda-benda yang tengah famous Lepas tu nanti orang akan post Lepas tu nanti dia akan selitkan okay, Siapa perlukan duit sekarang? Siapa perlukan duit segera? Ha, nampak macam tu ha, Kalau macam ni, ha, kalau nampak dibenarkan tu ha, Itu maksudnya dia punya grup lah tu ha, Biasanya grup-grup komuniti -grup dan sebagainya Memang dia tak akan bagi siapa-siapa buat iklan pasal pinjaman wang berlesen, pinjaman duit dan sebagainya. Ha, tapi kalau tuan-tuan nampak dalam grup tu benda tu ada, ha, kemungkinan besar grup itu ada belongs to orang yang berkaitan. Okay? Okay. Khas penduduk kawasan tampoi. Yang ni kawasan tampoi. Ya. So, nampak tak? Ini, ha, ni, okay? So, sekarang ni saya nak tunjuk kepada anda macam mana kita nak bina grup sendiri. Okay. Kita pergi balik grup ni. Ah, ha, yang tanda ni adalah grup yang tanda bulat ni. Okay, kita klik dia. Okay, lepas tu perasan sebelah kiri ada create new group eh. Okay, tekan create new group. Okay, katalah uh, saya nak buat nama group apa group okay, e bazar lah. E bazar e bazar um, Kuala Lumpur lah. Okay, ini yang antara sebab saya dulu Kuala Lumpur. So e bazar Kuala Lumpur. Selangor ha, nak, nak makan dua tempat sekali ha, Boleh juga nak buat macam tu Okay So choose privacy Nak private ke atau nak public So biasanya kita kena buat public lah Supaya akan lebih ramai orang masuk grup ini So permulaan ni memang kita kena invite seramai mungkin orang masuk Okay Lepas tu ada tak kita nak invite friends Kalau ada Klik saja kawan-kawan ni ha, Klik saja mereka ni Okay Klik si nama mereka ni ha, Mereka akan di-invite lah secara tak langsung dalam group ni. So, lepas tu kita tekan create. Hmm. Nak invite kemudian pun boleh, nak invite sekarang pun boleh. Terpulang. Okay. As soon as possible. Okay. Pasal apa tak boleh masuk ni. Okay, kejap nak. Saya cuba lagi sekali. Okay, dan Boleh. Okay, so sekarang ni you punya group sudah di Uh, create sudah dibina. Okey, ada satu member siapa tu ialah kita lah. Okey, so apa benda yang kita kena update sekarang ni, dia akan bagi tahu step by step continue setang, setting up your group zero of four step. So pertama invite friend. Okey, kita invite friend, tapi sebaiknya jangan invite friend dulu. Buat dulu cover cantik-cantik, okey? choose uh, from apa ni? Cari foto album yang bersesuaian. Kalau boleh lengkapkan dululah maklumat berkaitan sebelum kita invite kawan. Jangan invite benda tu kosong. Ibaratkan you buka pasar pasar malam, you nak bawa orang berniaga tapi tapak tak ada lagi. Kema tak ada lagi. Jadi macam mana mereka nak berniaga dengan kita? Ha, jadi kita kena buat dosa siap-siap. Ni mungkin saya tak dapat tunjuk macam mana nak add cover semua tak apa. Cuma saya nak bagi tahu tempat-tempat yang kita kena settlekan. Pertama kena add cover. Cover tu yang ni, gambar ni. Ha ini kena edit ni. Ah ha, sama ada nak tekan sini pun boleh ataupun dekat ad cover ni pun boleh. Yang kedua, kita kena wajib tulis description. Okey. Tempat apa? Tempat iklan ataupun pusat. Pusat untuk berniaga. Okey, iklan secara percuma contohnya. Jadi apa saja? Okey, produk yang dibenarkan okey um, selagi tidak melanggar polisi FB dan kerajaan. Contohlah. Ha, ini contoh. Ini contoh saja. Okey. Kerajaan. Okey. Dan kita tekan save. So, bila kita dah tekan save, maka kita buat satu post. Okey. Untuk bagi dia aktifkan. Selamat datang semua. Okey. Ke grup ini, Okey, manfaatkan untuk iklankan. Untuk iklankan produk stroke perkhidmatan anda. Ni contoh. Okey, ada post. Bila kita ada post, maka kita boleh invite kawan-kawan kita. So invite lah mereka ni. Okey, invite ni ah nampak tak dia bagi cadangan dah Kuala Lumpur? Okay, ini ada suggested friend ni adalah kawan-kawan yang dalam senarai saya ni. Ha, jadi, saya tekan klik je lah. Siapa yang saya nak, saya klik contohnya kan. Okay, saya klik mereka. Lepas tu, saya send invitation. Tu contoh. Ataupun, kita tekan yang, yang ber, dek, aa, mereka yang ada kaitan dengan Kuala Lumpur. So, kita tekan mereka ni. Ha, jadi, yang berkaitan dengan kita lah. Ini contoh. Okay. Uh, so, saya tekan send invitation. Ha, dan mereka pun akan boleh invite orang lain. Jadi, sebab tu saya kata, ini uh, tak pasti pasal apa dia ni hmm, ada masalah sekali lagi, nah, sekali lagi. There was issue we're sending you. Please try again. Okay, tak apa. So, ni sepatutnya boleh lah. Dia tak ada masalah. Bila kita invite mereka ni, boleh. Tak ada masalah. Jadi, sebab tu saya katakan, apabila kita ada account Facebook, satu kita ada account personal. Itu yang kita pakai. Satu lagi, kita create account personal FB yang bekerja sebagai marketing. Okay, pasal apa marketing? Kerana mungkin uh, account Facebook kita ni juga kemungkinan besar. Sebab dia agresif sangat pergi like, share, apa, post kita maka kemungkinan besar uh, akan di-ban ataupun digantung oleh Facebook uh, sebab dia takut kita ni macam spam dan sebagainya uh, ok, nampak ada seorang dah masuk ok, saya punya grup tadi, Nah itu contoh jadi, perlunya untuk kita ada satu lagi account Facebook uh, ni saya kongsikan benda tuan-tuan lah, bagi tips ok, account yang kedua ni uh, adalah account tuan-tuan lah janganlah account yang menyamah, ok akaun tuan-tuan tuan-tuan yang kedua. Ha, tulis yang nombor dua, nombor tiga, nombor empat pun tak ada masalah. Okay, dan akaun ini, dia ada ada ruang untuk tambah kawan-kawan seramai 5,000 orang. Ha, sebab tu kalau akaun personal, ha, macam saya secara peribadi pun, saya tak selesa nak add orang lain untuk untuk saya berkongsi dalam saya punya Facebook. Tapi saya create lagi satu, ha, saya punya FB lain, ha, macam yang ni, nama Hardi Pudar ini, untuk saya kongsikan produk saya. Sebab tu saya akan add ramai, seramai mungkin. Kat mana saya cari mereka ni, saya jual group grup-grup selayang, selangor semua, saya add saya. Siapa yang dalam grup tu, saya akan add satu-satu. Ha, jadi saya akan cukupkan kota RM5,000. So ada dua kelebihan apabila kita ada ramai kawan dalam kita punya senarai friend list kita. Satu, kita boleh invite mereka untuk like page kita. Yang kedua, kita boleh invite mereka masuk dalam kita punya grup tadi. Ha, jadi of course akaun kedua saya ni Ramai peniaga-peniagalah Kalau saya klik semua okay, Maka mereka ni akan masuk lah Dalam grup yang saya buat ni hmm, Okay So far dapat tak kawan-kawan? And then yang lainnya You just tengok dekat sini Benda-benda yang berkaitan ni Ini uh, Benda basic lah uh, Macam contoh pending post ni Yang kita kena approve uh, Macam saya katakan tadi Kalau ada sama product dengan you Tak payah approve pun tak apa uh, Sebab you punya group okay lepas tu kalau nak tambah admin pun boleh nak tambah 2 3 admin pun tak ada masalah ha, ini group rules adalah kita nak tetapkan apa peraturan-peraturan yang kita bagi lepas tu bawah ni adalah schedule post ha, post yang kita ingin buat secara berkala dan yang bawah sekali adalah setting ha, setting ni kita klik dulu setting apa ada dalam setting tu <tuh> Okay, nampak? Okay, dekat setting ni tuan-tuan boleh edit nama ni kemudian Tapi dia ada masa untuk tukar lah Kebiasaannya 3 hari baru dia akan approve Sebab dia tak nak kita tukar nama ni secara kerap Sebab dia tertakluk kepada transparansi Okay, dia tak nak grup ni grup yang akan jadi scammer dan sebagainya Okay, dan juga privacy boleh tukar Public pergi ke private pun tak ada masalah Aa, Bila tuan-tuan dah ramai mungkin ada 100 ribu Buat jadi private pun masa tu cantik lah Okay, Lepas tu group ni hide atau visible. Of course lah kita kena visible untuk orang boleh cari. Biasanya kalau privacy private uh, baru dia akan hide untuk tak boleh orang cari. Ini untuk support support team lah. Okey lokasi kita tetapkan lokasi mana. Lepas tu dekat sini kena ubah. Ha ini tuan-tuan kena ubah sebab kalau macam ni panjang, ada number identity. Ini adalah identity untuk grup ni. Tukar dia. Ha tukar ke apa? Tukarlah ke bazar KL Selangor. Uh, so, apa akan jadi? Uh, maksudnya, ini available lah. Okay, username ni available, safe uh, tuan nampak tak? Dia berubah dah. So, nanti copy paste je ni bagi kat kawan-kawan untuk dia join group ni. Secara WhatsApp dan sebagainya, tak kisah. Ataupun invitation. Kalau macam biasa, tuan-tuan nak edit kalau apa pun, tak ada masalah. Itu just lebih pada setting lah. Yang lain tu tak perlu nak nak, nak kacau sangat lagi. Ah uh, yang paling penting ialah basic. Yang lain tu tuan pelan-pelan tuan-tuan akan jumpa. Okay ha, ah, Nampak ada member dah masuk Siapa lah yang masuk tu Tak kena scamming dengan saya kot ha. Huh. Okay uh, <coughs> ah, okay. itu saja tuan-tuan Mungkin untuk pada malam ini Perkongsian ringkas daripada saya Saya harapkan tuan-tuan boleh manfaatkan Ok, untuk create group anda masing-masing Ok, saya buka untuk pertanyaan Sekiranya ada saya bagi sampai 10, mungkin 10, 5 minit lah kita bagi masa Okay uh, Jep Song ada Hai Jep Song uh, Semalam nama panjang, hari ni nama pendek eh uh. Okay ada pertanyaan kawan-kawan uh, Janet C. Giniburn uh, Ini kalau tak silap saya dipahamkan daripada Sabah Okay uh, Ada juga rakan kita daripada Kuantan uh, So macam mana nak buat you punya group kalau ada confused ke, uh, tips ke perlu tips adanya dalam grup ni. Kalau you pilih grup nanti, nama grup tu kena ambil yang nama famous-famous lah. Uh, biasanya nama kawasan, nama lokasi ataupun apa macam Malaysia buat apa hari ni. Jadi you tukarlah. Ah uh, mungkin Sabah buat apa hari ini? Sabah kini? Sabah besok? Sabah kemarin? Ha, ikutlah nama-nama yang catchy yang membuatkan orang minat nak join. Okay. Group bisnes malam macam mana? Sudah form? Sudah form? Group bisnes tu maksudnya macam mana tu tuan Elvin? Uh, so, malam Saya nak tanya? Hmm. Ya teruskan uh, berkenaan dengan Facebook tu kan kalau kita masuk grup orang tu kan kita join orang punya grup tu untuk bisnes kan kita buat post tapi post kita tu orang tak tak ni tak approve apa ah tak approve macam mana ha. tu eh memang dia tak dia begini kita kena faham ada masalah daripada copywriting saya kah, atau macam mana tu tak dia macam ni dia sebenarnya hmm. adalah hak mutlak kepada admin group nak approve ataupun tidak kita punya post. Ha, macam saya katakan tadi lah. Mungkin puan ni jual jual produk yang sama dengan dia. Kalau produk sama, kalau saya pun saya takkan approve lah. Dia punya produk pasalnya dah, mem, dah membuatkan saya punya market tu lari sebahagian kepada apa kompetitor. Ha, jadi mungkin tu sebab dia. Ha, salah satu. Ataupun mungkin post tu tak berkaitan dengan grup yang yang ditubuhkan ha, mungkin grup tu hanya lebih bagi informasi so dia tak membenarkan untuk membuat sebarang jualan iklan jadi kita kena tengok peraturan-peraturan grup tu tadi ada grup ni memang dia tak benarkan kita main iklan jadi kita baca kalau agak-agak dah tahu dia punya peraturan macam tu so kita left je tak payah nak join tak payah duduk dalam grup tu sebab kita nak berniaga kita nak mempromosi ha, kalau agak-agak dah sampai 5 kali tak pernah kena approve saya punya cadangan Left saja grup tu. Uh. Jadi kalau kalau tengok daripada grup dia mm -mm. iklan yang banyak dekat dalam tu sama dengan yang apa yang lah cuma lain brand. Ah uh, jadi maksudnya tu uh, puan ni adalah competitor dia so dia takkan reprove lah. Oh macam tu. Ah uh, okay, jadi okay. jangan terasa uh, sebab dia punya grup dia punya hak uh, jangan terasa. Jadi kalau rasa puan nak, nak Buat benda yang sama create grup sendiri bermula daripada sekarang uh, ajak orang lain masuk dalam you punya group. Okay, terima kasih. Oh, kerjasama. Yes, Tuan Elvin berkaitan kerjasama tu. Yes, nanti hari Kamis ni kita akan adakan sesi khas. Okay, untuk untuk kerjasama tu. Nanti saya akan buat penerangan. Hari Kamis ni pukul 9 malam. Nanti siapa yang dah berminat tadi, kita akan invite dalam satu group So, Kamis ni akan ada penerangan khas untuk kerjasama. Sebab ini adalah untuk kelas digital marketing Jadi uh, yang semalam punya cerita You akan ada create group Apa nama kolam sendiri Untuk besarkan you punya uh, Apa nama kolam tu Kita bagi content uh, Jadi you punya produk boleh jual Kita punya program pun boleh jalan sama uh, Itulah So hari Kamis kita akan invite ya? Besok nanti kita akan invite dalam group yang berkaitan okay. Ada pertanyaan lain? Sebab saya nak you all semua ada group masing-masing. Hmm. Ha. Jadi nampak tak? Puan Darwina tadi, Win-Win ni, dia tak boleh nak post. Dia dah post banyak kali tapi group tu tak benarkan dia punya posting. Ha. Memang betul lah. Sebab produk yang dia jual tu sama mungkin. Ha, hmm. kompetitor, apa dia ni adalah kompetitor kepada owner group tadi maka dia tak akan benarkan kita menjual. Ha, kalau post benda lain, ha, mungkin post tu akan dibenarkan. Okay? So, try untuk create punya group, mungkin dua atau tiga, and then try untuk invite kawan masuk. Ha, cari group yang open lah, yang public. Jangan yang specific. Ha, macam biasanya, kalau senang nak cari ni, yang berkaitan lokasi penduduk Sentul, penduduk KL, ha, benda-benda nama-nama seperti yang saya bagi tadi tu. Okey. So mungkin itu saja untuk malam ni. Uh, terima kasih pada semua yang hadir. InsyaAllah besok adalah hari yang terakhir. Okey untuk eh uh, Julai so bermula daripada bulan de uh, minggu depan adalah base untuk Ogos so ada 12 topik yang menarik kita akan kongsikan ada dua kelas bonus ada dua seminar dan juga ada peluang-peluang yang lain lah kita akan tawarkan dan untuk kelas bulan depan tu kita membuka kerjasama pada yang ada sekarang ni untuk yang ada sekarang ni don't worry you dah kira kons konsisten you boleh masuk kita punya group Uh, boleh masuk kita punya kelas semua percuma. Okey, bermula bulan depan. Okey, ada kelas-kelas yang kita buat. You akan dapat manfaat daripada kelas ni. Tapi kena bekerjasama dengan kita. So, siapa yang berminat, nanti kita akan jemput uh, PM admin masing-masing. Kita akan jemput hari Kamis ni untuk saya bagi penerangan ringkas berkenaan dengan kerjasama tersebut. So, itu saja daripada saya. Terima kasih kepada semua. Saya doakan anda diberikan kesihatan, dilindungi daripada COVID-19, dikurniakan rezeki, jadi kaya dan berjaya. So dengan itu kita tangguh dengan suatu as dan tasbih kepada Subhanakallahumma okay, wa bihamdika asyhadu Bismillahirrahmanirrahim. la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu la ilaha illa anta terima kasih. Assalamualaikum. Thank you. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.